Okey, assalamualaikum. Baru sampai Wira dari Taman Perling. Body okey lah, biasalah. Ni nak cat luar je. Sunroof potong. Okey, customer dah faham tentang tu, jadi senang. Okey, saya nak settlekan kecap dulu. Okey, assalamualaikum. Kita dah siap simen ya. Okey, sunroof dia. Body sudah siap gosok. Kita nak primer. Okey, kita